Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita ke udara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa, tuan-tuan. Dan malam ini, saudara, berita yang paling hangat ialah kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Perangan UMNO Negeri Kelantan yang membayangkan sekiranya kenyataan yang dikeluarkan oleh Khalid Samad, pengarah komunikasi Parti Amanah Negara, tidak ditarik, maka UMNO Negeri Kelantan akan memutuskan hubungan dengan Parti Amanah di Negeri Kelantan. Kemudian diikuti dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Pemuda UMNO Negeri Kelantan, begitu juga dengan Fikri Hamshi, iaitu Esko Pergerakan Pemuda UMNO daripada Negeri Kelantan, yang juga berasa kesal dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Khalid Samad. Saya secara peribadi dimaklumkan oleh Setiausaha Agung UMNO Dato' Dr. Ashraf Wajidi yang telah pun menzahirkan rasa kecewa kita terhadap kenyataan yang dikeluarkan oleh Khalid Samad ini kepada Timbalan Presiden PAS, kan? Saya pun secara peribadi sudah pun menyuarakan rasa kecewa kita terhadap kenyataan yang dikeluarkan oleh pengarah komunikasi Amanah ini. Namun sehingga hari ini kita tidak menerima sebarang kenyataan. Kita tidak menerima sebarang kenyataan daripada Parti Amanah yang menyatakan secara khusus kekecewaan mereka terhadap kenyataan yang dikeluarkan oleh pengarah komunikasi Amanah ini. Tidak ada sebarang penafian bahawa kenyataan daripada pengarah komunikasi Amanah ini tidak mewakili Parti Amanah itu sendiri. Maka hari ini saya ingin mencadangkan, saya ingin mencadangkan kepada pihak Amanah, demi untuk menjaga nama baik Parti Amanah, demi untuk menjaga hubungan di antara UMNO dan Parti Amanah, bukan hanya di negeri Kelantan tetapi di seluruh negara. Berikut adalah beberapa perkara yang saya rasa perlu dilakukan oleh Parti Amanah. Pertama sekali, sudah pastilah kita meminta supaya tuntutan pihak UMNO Negeri Kelantan dipenuhi, iaitu kenyataan yang dikeluarkan oleh Khalid Samad ini sewajarnya ditarik balik. Sekiranya, ini cadangan saya, cadangan peribadi saya, bukan cadangan UMNO, cadangan peribadi saya. Sekiranya ianya gagal dilakukan oleh Khalid Samad, sewajarnya, sekiranya mahu melihat, kalau Amanah mahu melihat UMNO bekerjasama dengan Amanah di negeri Kelantan, sewajarnya Khalid Samad digugurkan menjadi pengurusi Amanah negeri Kelantan ataupun orang yang bertanggungjawab ke atas perhubungan Amanah Negeri Kelantan. Ketiga, yang mungkin boleh dilakukan oleh Parti Amanah untuk mendisiplinkan Khalid Samad ini, sewajarnya Parti Amanah menggugurkan Khalid Samad sebagai pengarah komunikasi Amanah. Kerana sekiranya tiga perkara ini, salah satu tidak dilakukan, maka kita berpandangan bahawa pendirian yang dibuat oleh Khalid Samad itu adalah pendirian rasmi parti, dan pendirian rasmi ini jelas menunjukkan Amanah langsung tidak mempunyai rasa hormat kepada rakan kongsi di dalam kerajaan perpaduan. Dan ini amat serius. Bukan hanya boleh menjejaskan hubungan di antara UMNO dan Amanah di negeri Kelantan,
ianya juga boleh mengundang kepada perpecahan, mengundang kepada terputusnya hubungan di antara UMNO dan Amanah di peringkat persekutuan. Jadi saya harap kepimpinan Amanah memandang perkara ini serius. Sewajarnya satu mesyuarat khas dianjurkan. Saya rasa negeri Kelantan sudah pun memulakan mesyuarat mereka sehingga telah keluarnya kenyataan daripada kepimpinan-kepimpinan UMNO di negeri Kelantan. Maka sewajarnya lah rakan-rakan Amanah memandang serius kenyataan yang dikeluarkan oleh Khalid Samad ini. Saya cuba elak daripada menjawab Khalid Samad ini. Kerana saya dah beritahu kalau saya menjawab Khalid Samad ini, hubungan tidak akan menjadi okey. Hubungan akan menjadi lebih parah. Kerana kita pun tahu latar belakang Khalid Samad, kita pun boleh agak siapa yang mengarahkan sebenarnya Khalid Samad. Kalau sebelum ni kita diam, tetapi kita dah bagi masa yang secukupnya, tidak ada sebarang tindakan, malah kita pula dinasihatkan supaya menerima keputusan Kebadulian Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Di-Pertuan Agong. Ini agak lucu bila masa UMNO ini tidak menerima keputusan Kebadulian Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Di-Pertuan Agong. UMNO adalah satu-satunya parti yang setia bersama dengan Kebadulian Tuanku daripada dulu hingga ke sekarang. Walaupun Kesultanan Melayu menyokong Malayan Union, kita tetap bersama dengan Baginda Tuanku walaupun kita menentang Malayan Union. Walaupun ada pihak yang berguling-guling di atas tanah menahan kereta Tuanku, UMNO tetap berdiri teguh di belakang Tuanku. Bila-bila masa, UMNO sentiasa berada di belakang Raja-Raja Melayu dan Sultan-Sultan Melayu. Tak kira Tuanku ini bersama dengan UMNO ataupun tidak, kita tetap bersama dengan Kebadulian Tuanku. Jadi tak perlu nak mempertikaikan. Memang kita tidak pernah tidak bersama. Adalah satu ekor, dua ekor yang perangai macam Khalid Samad ini. Contohnya macam Saidan Kasim dulu pernah menentang Kebadulian Tuanku di negeri Perlis. Apa kita buat dengan dia? Kita gugurkan dia daripada menjadi Menteri Besar negeri Perlis. Sama juga dengan Idris Jusu yang tidak menghormati Kesultanan Negeri Terengganu. Apa kita buat dengan dia? UMNO, kita disiplinkan ahli kita. Kita disiplinkan ahli kita. Kita gugurkan Idris Jusu. Kita gantikan dengan Datuk Seri Ahmad Said di Negeri Terengganu. Jangan lupa itu. Dan kita juga ingin kawan-kawan di Amanah juga tahu pendirian UMNO. Pendirian UMNO hari ini, Majlis Kerja Tertinggi UMNO telah memutuskan bahawa kita mahu bekerjasama dengan kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, iaitu parti gabungan yang dipanggil Pakatan Harapan. UMNO mendukung kerjasama dengan Pakatan Harapan. Sesiapa juga yang tidak menyokong, tengok apa jadi dengan mereka. Kita mendisiplinkan ahli-ahli kita. Mereka yang mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang boleh merosakkan hubungan di antara UMNO dengan Pakatan Harapan. Ada yang dipecat, ada yang digantung. Kita ambil tindakan disiplin. Jadi kita mengharap kawan-kawan kita di peringkat Amanah juga sewajarnya, kalau tidak perlu nak mencontohi UMNO, tetapi sewajarnya mempunyai cara yang tersendiri. Mempunyai cara yang tersendiri dalam mendisiplinkan ahli-ahli mereka. Jadi itu mukadimah saya pada malam ini. Lebih dahulu saya minta maaf kerana kita tak perlu nak menjawab Khalid Samad sebelum ni. Namun disebabkan tidak ada sebarang jawapan balas yang positif, kita dah bagi masa lebih daripada 48 jam. Walaupun kita tak pernah pun bagi tempoh 48 jam untuk kepimpinan Amanah mengeluarkan kenyataan. Tak ada. Kita berdiskusi cara baik, meminta cara baik. Namun tidak ada sebarang jawapan, maka hari ini terpaksalah kita jawab kenapa Khalid Samad mengeluarkan kenyataan begini dan sebagainya.
Jadi itu mukadimah saya pada malam ni. Sekiranya tuan-tuan ada sebarang soalan, tuan-tuan boleh ajukan soalan itu di ruangan komen Facebook page saya, Luqman Nur Adam Official. InsyaAllah kita akan jawab. Okey, silakan. Man. Ya. Ya. Kita sebenarnya ramai yang tahu. Ya. Kenapa Khalid Sabah buat tindakan sebegitu? Ya. Pada pandangan Datuk, apa kunci dia? Okey, pertama sekali, ini adalah pandangan politik saya. Jangan anggap ini sebagai pandangan UMNO. Ini ialah pandangan politik peribadi saya. Saya kenal Khalid Samad ni. Kita tahu beliau kecewa. Kalah di Titiwangsa. Kita pun tahu beliau juga mengharapkan untuk dilantik sebagai pengurusi GLC. Kita pun tahu bahawa beliau juga berharap dapat bertanding dalam pilihan raya negeri. Beliau juga mengharapkan untuk memenangi, untuk mendapat kerusi di negeri Kelantan dengan kerjasama dengan UMNO. Namun di lubuk hati saya, saya mempunyai pada firasat saya lah. Semua ini berpunca daripada tindakan yang dibuat oleh kepimpinan PKR. Saya difahamkan salah seorang daripada kepimpinan PKR telah pun memanggil seorang kepimpinan DAP setelah kenyataan demi kenyataan dikeluarkan oleh Ramasami, kemudian diikuti dengan serangan bertubi-tubi oleh Lim Kit Siang. Kepimpinan PKR telah pun memanggil kepimpinan DAP yang dilihat rapat dengan orang macam Lim Kit Siang dan juga Lim Guai untuk meminta mereka berhenti daripada mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang boleh meruntuhkan kerajaan perpaduan. Jadi itu sebab kita tengok hari ini DAP pun tak mengeluarkan kenyataan lagi. Tetapi mereka menggunakan orang lain. So, kita tahu bahawa ada di dalam DAP sendiri pun yang kecewa mereka tidak diberikan tempat di dalam kerajaan perpaduan. Mereka juga, kita pun tahu, adalah sebahagian daripada geng-geng yang pro kepada Khemah Besar. Walaupun mereka berada dalam Pakatan Harapan yang dipengerusikan oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim, tetapi jiwa mereka, rasa hormat mereka kepada Tun Dr. Mahathir belum selesai. Khalid Samad antara orangnya yang saya nampak begitu. Ini bacaan politik saya. Saya mungkin silap. Jadi hari ini saya nampak bila DAP dinasihatkan untuk tidak berkata apa-apa, dia menggunakan pihak lain. Kita pun tahu ada setengah-setengah yang ditaja oleh kepimpinan DAP dulu, bukan sekarang. Kepimpinan DAP sekarang alhamdulillah bagus. Yang bermasalah ni ialah kepimpinan DAP dulu. Cuma kena faham bahawa tindakan pihak ini, walaupun kita tahu mereka ni mempunyai motif, mereka tidak menghormati kepimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim, mereka ini lebih walak dia, lebih kepada Tun Dr. Mahathir. Mereka pun ada termakan budi dengan Lim Guai Eng, dengan Lim Kit Siang. Namun tindakan mereka ini boleh mengundang perpecahan. Dan UMNO sebagai kita, Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO yang mendukung kepimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim, kita mengharapkan supaya tindakan tegas diambil oleh kepimpinan amanah terhadap mana-mana pihak, sama ada dia secara peribadi menjadi loose guy ataupun dia dipergunakan oleh pihak lain yang akhirnya yang mendapat natijah negatif, yang mendapat implikasi atau kesan negatifnya ialah parti amanah itu sendiri, yang akan terjejas hubungan amanah dengan UMNO itu sendiri. Maka sewajarnya lah tindakan tegas perlu diambil. Kita mempunyai potensi untuk memenangi kerusi di Kelantan. Kita juga mempunyai potensi untuk memenangi kerusi di Terengganu. Begitu juga mempunyai potensi untuk menang kerajaan negeri di Kedah. Kenapa perlu Khalid Samad mengeluarkan kenyataan yang terang-terang akan
membuat mengguris hati akar umbi dan kepimpinan UMNO. Kenyataan Khalid Samad sangat serius. Kita tahu dia benci macam mana pun dengan Datuk Seri Najib. Namun sekarang kita sudah berada di dalam satu pasukan. Apa jadi kalau saya sebagai pengarah komunikasi UMNO terus menerus menekan, terus menerus mengulangi kebobrokan Kerajaan Pakatan Harapan di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir, di mana pada ketika itu Lim Kit Siang telah mengarahkan supaya Ketua Hakim Negara meletakkan jawatan, sedangkan beliau masih lagi ada tempoh kontrak dalam kehidupan, dan kemudian digantikan dengan Richard Malanjun yang selepas pilihan raya dilantik sebagai chairman Berjaya Land yang merupakan kroni Tun Dr. Mahathir, dan kemudian naik sepentas dengan DAP di Sabah dalam pilihan raya negeri. Kalau saya dah ulang perkara ini, tidakkah rosak hubungan antara UMNO dengan DAP? Sama juga, takkan saya nak mengulangi kebobrokan kerajaan di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir, di dalam tu ada DAP, di mana ketika itu perkara pertama yang mereka buat ialah dengan melantik peguam Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng menjadi peguam negara. Adakah dengan mengulangi perkara ini setiap hari akan menjadikan suasana kondusif di antara kepimpinan UMNO dengan DAP? Sudah pasti tidak. Adakah perlu saya mengulangi tindakan bobrok kepimpinan Pakatan Harapan menggugurkan kes rasuah Lim Guan Eng? Kes banglo bernilai 4.27 juta hanya dengan menukar status tanah Magnificent Emblem daripada tanah pertanian menjadi tanah industri. Pang Likun yang merupakan Board of Director Magnificent Emblem telah menjual rumah yang bernilai 4.27 juta dengan hanya 2.8 juta. Perlukah saya ulang benda ni berulang kali? Kita tak perlu ulang benda ni kalau tidak dibangkitkan kenyataan bodoh yang dibuat oleh Khalid Samad yang mengatakan bahawa sekiranya pengampunan diraja diberikan kepada Datuk Seri Najib, ianya seolah-olah seperti kerajaan baru ini menghormati rasuah. Engkau bersih sangat ke? Are you really that clean? Jangan lupa selepas selesai kes banglo dibuang oleh peguam negara dia yang merupakan peguam dia sendiri, walaupun dia dah tukar ketua hakim negara, letak orang dia, dia tak berani nak hadap lagi. 25 saksi dah dipanggil, tak berani nak hadap lagi 35 saksi. Tak boleh tunggu sama ada prima facie ataupun tidak, digugurkan kes itu. Di mana pendirian Khalid Samad ketika itu? Di mana pendirian Khalid Samad ketika kawan-kawan Pakatan Harapan dia pada ketika itu meminta supaya representasi dilakukan, dan akhirnya kita lihat kawan-kawan dia yang melakukan representasi, kesnya telah digugurkan. Kenapa kita tak dengar suara Khalid Samad? Adakah itu bererti Pakatan Harapan di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir? Dan ketika itu dalam tu juga ada kawan-kawan daripada amanah di dalam itu. Adakah itu bererti bahawa mereka ini menyokong rasuah? Kan tak cantik kalau saya mula menjawab. Itu sebab kita nak beritahu Khalid Samad ni bukan bodoh. Kalau Khalid Samad ni standard pemikiran dia macam Syaidan Kassim, kita boleh terima dengan belapang dada. Kerana kita kena faham bahawa Allah Ta'ala menjadikan manusia itu dengan IQ yang berbeza-beza. Bukan setakat IQ berbeza,
EQ pun kadang-kadang berbeza juga. Kita faham. Tetapi Khalid Samad bukan bodoh. Dia tahu bahawa kenyataan dia ini mengundang perpecahan. Dan kita pun tahu, rakan-rakan Pakatan Harapan tahu bahawa di dalam Amanah, di dalam DAP, sama juga di dalam UMNO, ada orang yang tidak gemar melihat kepimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Itu sebab saya minta sahabat-sahabat daripada UMNO, mereka perlu meneliti sesuatu kenyataan itu dengan mendalam. Jangan anggap bahawa kenyataan Khalid Samad itu, kita sebakulkan kenyataan itu, kita letak burden, kita letak kesalahan kepada kesemua kepimpinan Amanah. Bukan semua kepimpinan Amanah tidak menghormati Dato' Zahid, tidak menghormati Dato' Najib. Kita kena faham. Sama juga kalau kenyataan dikeluarkan oleh Ramasami, kenyataan dikeluarkan oleh Lim Kit Siang yang cukup takut RCI diwujudkan. Itu sebab RCI ini cukup lembab. Terang-terang saya cakap, lembab. Jangan anggap ianya sebagai keputusan rasmi DAP. Tidak. Itu sebab saya minta rakan-rakan kepimpinan UMNO di peringkat bahagian, di peringkat negeri, sekiranya serangan dilakukan oleh individu, kita jawab balik individu. UMNO tidak akan sesekali bertoleransi dengan mana-mana individu yang tak reti jaga mulut dia dan tidak menghormati kepimpinan UMNO. Kena ingat, walaupun Dato' Sri Najib bukan lagi kepimpinan UMNO, tetapi Dato' Sri Najib adalah seorang pemimpin UMNO yang sangat berjasa. Dan saya nak beritahu, pengaruh Dato' Sri Najib jauh lebih kuat daripada pengaruh UMNO itu sendiri hari ini. Dan kezaliman yang dilakukan ke atas Dato' Sri Najib oleh Pakatan Mahathir dulu dan juga Muhyiddin, diikuti dengan puak-puak UMNO yang pro Perikatan Nasional, membuatkan Dato' Sri Najib semakin popular. Memang ada setengah-setengah orang mengharapkan UMNO akan terus lemah. Tetapi saya nak bagi peringatan, kamu jentik Dato' Sri Najib, kamu jentik Presiden UMNO, kita tidak akan berdiam diri. Macam mana kita lanyak pemimpin bersatu dulu, macam tu juga kita akan lanyak pemimpin-pemimpin kamu, tak kiralah siapa, sama ada daripada parti mana sekalipun. Kalau tidak reti nak menghormati pemimpin UMNO, kita akan lawan. Ini pendirian kita. Jangan jangan lupa, kalian juga betul mempunyai pengalaman menjadi pembangkang yang lama. Tapi jangan lupa juga, sebahagian masa daripada sebahagian daripada orang-orang yang membantu untuk menghidupkan parti kamu, asal usulnya dari UMNO juga. Jangan lupa tu. Kita juga ada pengalaman jadi pembangkang. Dan kita juga pernah jadi pembangkang setelah kalah 2018. Dan alhamdulillah, UMNO berada dalam kedudukan yang jauh lebih kuat sebagai pembangkang sebelum kita membuat keputusan yang tidak bijak bersama dengan Bersatu. Kita bukan orang yang tak berani untuk hilang kerajaan. Itu je kita nak beritahu. Jadi pendirian UMNO, kita menyokong kepimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Jadi kalau kawan-kawan daripada Amanah merasakan bahawa kita perlu pertahankan kerajaan Dato' Sri Anwar Ibrahim, maka tidak perlu mencontohi UMNO. Ambillah tindakan mengikut pendirian parti masing-masing. Kena disiplinkan individu-individu, luskan-luskan macam Khalid Samad ini. Tidak boleh dibiarkan, kerana ianya akan merosakkan hubungan dalam kerajaan perpaduan. Okey, ada lagi soalan? Ya. Kait rapatlah yang dengan kenyataan Khalid Samad ni kan. Katakan bahawa
memberi pengampunan pada Datuk Seri Najib ibarat kerajaan sekarang mengabul bukan rasuah semua. Jadi adakah maksud beliau kalau begitu maksudnya kerajaan sekarang ni tak dakwa Zeti, tak dakwa ni Jolo, tak dakwa yang bersalah juga? Ya. Mengaku rasuah. Itu sebabnya kan. Pertama sekali kita nak beritahu UMNO, kita tak campur urusan lembaga pengampunan. UMNO tidak pernah campur. Yang tak faham bahasa macam lawyer Mahathir ni semua, dia ingat UMNO buat petition pengampunan untuk Datuk Seri Najib. I know he is not stupid. He's a lawyer. Eh? Tak mungkin dia bodoh. Dan dia pun seorang peguam yang prominent. Bukan tak ada sekolah ambil kaki. Betul tak? So dia tahu bahawa petition mahkamah dibuat oleh keluarga Datuk Seri Najib. Peguam Datuk Seri Najib filekan petition pada 3 hari bulan September 2022. 10 hari selepas Datuk Seri Najib jatuh hukum 23 Ogos 2022. Kita tahu bahawa kita tak boleh buat petition. Apa yang UMNO buat? UMNO menghantar warkah rayuan. Merayu. Eh? Ini kena faham. Bila UMNO, MT UMNO membuat keputusan menghantar warkah rayuan. Statement tu dibuat selepas mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi UMNO. Melambangkan itu keputusan rasmi UMNO. Tuanku dah tahu dah. Eh? Tuanku dah tahu. Sama ada tuanku menganggap ianya sebagai tekanan ataupun tidak, terpulang. Tetapi UMNO cukup berlapik. UMNO betul-betul merayu. Kerana kita tahu, di bawah perkara 42, eh? Perlembagaan Persekutuan, kuasa untuk membebaskan Datuk Seri Najib, mengurangkan hukuman Datuk Seri Najib, menangguhkan hukuman Datuk Seri Najib, ianya kuasa mutlak ke bawah duli tuanku. Ianya atas budi bicara ke bawah duli tuanku. Kita tak boleh buat petisyen. Kita hanya boleh merayu supaya tuanku mempertimbangkan. Eh? Khalid Samad nak merayu supaya ke bawah duli tuanku menolak, itu hak dia. Dia ada hak. Dia ada hak sebagai individu. Tetapi sebagai pengarah komunikasi amanah, kenyataan dia itu menunjukkan itu stand amanah. Pendirian amanah. Itu pendirian amanah. Bila kenyataan dia itu menunjukkan itu pendirian amanah, itu jelas menunjukkan parti amanah tidak menghormati kepimpinan UMNO. Setiap kawan. Eh? Kamu ada pendirian kamu. Kamu beranggapan bahawa apa yang dituduh ke atas Datuk Seri Najib itu betul. Kami pun ada pendirian kami. Kami tahu bahawa pemimpin kami telah diframe oleh bekas pemimpin kamu Mahathir Mohamad. Kamu pun kata bahawa Mahathir frame Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kamu mengakui bahawa Mahathir mempunyai kemampuan untuk frame Datuk Seri Anwar Ibrahim, tapi kamu tak nak percaya bahawa Dr. Mahathir mempunyai kemampuan untuk frame Datuk Seri Najib. Itu hak kamu. Kita tak halang. Tetapi kita dah duduk di dalam satu pasukan. Kalau kamu nak kami mendiamkan tentang apa yang dilakukan oleh pemimpin kamu dulu, eh, kamu pun janganlah keluar kenyataan bodoh sebegitu. Ini akan menyebabkan akan umbi UMNO ni marah. Kita nak yakinkan akan umbi UMNO ni untuk bersetuju dengan kerjasama dengan kamu bukan satu perkara yang mudah. Setengah mati. Belum selesai. Belum berjaya. Not even half. Belum halfway pun. Eh? Kamu dah tambah luka ke atas hati kawan-kawan di dalam akar umbi UMNO. Takkan kita nak duduk diam? Takkan dia expect kita nak mendiamkan diri?
cerita kalau beri pengampunan? Apa analogi yang dia buat? Kalau beri pengampunan pada Datuk Seri Najib, maknanya kerajaan hari ini mendukung rasuah. Saya tak nak cerita panjang. Dulu kita beri pengampunan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Adakah itu bermakna kerajaan pada ketika itu? Kan tak bagus kalau saya jawab. Itu sebab fikir sebelum bertindak. Kita dah bagi masa. Kita minta cara baik. Supaya setidak-tidaknya ada kenyataan daripada kepimpinan amanah yang menyatakan itu pendirian rasmi Khalid Samad. Bukan pendirian rasmi amanah. Susukan begini. Kita pun faham juga. Di bawah kepimpinan Tun Dr. Mahathir dulu. Bila mana tukar peguam negara. Peguam negara sendiri sudah pun mengakui di dalam bukunya bahawa berlakunya campur tangan badan eksekutif. Di dalam tu ada juga Parti Amanah. Saya tak perlu sebut benda ni sebenarnya. Tetapi dah terlanjur pengarah komunikasi Amanah sebut. Bukankah tak baik? Kerana saya terpaksa menjawab. Saya terpaksa menjawab. Kerana sehingga hari ini Amanah tidak berjaya untuk mendisiplinkan mulut Khalid Samad. Adakah hari ini kita boleh gelar kerajaan yang dulu disertai oleh Amanah sebagai sebuah kerajaan yang menutup penjenayah-penjenayah seperti Jolo? Kerana menipu rakyat nak bawa balik Jolo, sampai sekarang tak bawa balik. Kawan-kawan Datuk Seri Anwar pergi ke China, dia ada usaha untuk membawa balik Jolo. Adakah ketika itu Amanah bersekongkol dengan Mahathir untuk mengelakkan daripada kebenaran diketahui umum? Ini kita nak tanya dengan kawan-kawan Amanah. Kalau ikut analogi Khalid Samad, orang yang terima 42 juta dalam akaun dia, dia dah bersumpah dengan kalimah wallahi wabillahi watallahi, saya tak pernah mengarahkan sesiapa masukkan duit SRC International dalam akaun saya, dan saya tak pernah tahu menahu duit itu masuk akaun saya. Dan dalam transkrip perbualan BBM antara Jolo dengan Joanna Yu Mbek, dinyatakan dengan jelas bahawa jangan sampai Datuk Seri Najib tahu tentang transaksi akaun dia sendiri. Kita tengok Joanna Yu bebas. Tindakan tidak diambil terhadap M-Bank. Sehingga hari ini kita pun tahu bahawa, kalau nak kata guna analogi Khalid Samad, adakah kerajaan yang dulu yang mana Khalid Samad seorang menteri di dalamnya membiarkan manusia yang menerima 715 juta Zeti Akta Aziz, Taufik Aiman suami dia, anak dia Aziz Taufik, tidak diambil tindakan? Adakah ini bermakna bahawa Amanah bersekongkol dengan orang yang membantu Jolo untuk sapu 1.2 bilion duit 1MDB? Adakah ini juga bermakna bahawa Amanah telah bersekongkol membantu menyelamatkan Tengkuk Noor Mohamad Yaakob yang menerima 85 juta ringgit daripada Jolo setelah membuat kertas kabinet? Telah membuat kertas kabinet ke atas cadangan untuk duit kuop dipinjam oleh SRC International. Boleh kita buat analogi begitu? Kan tak bagus kalau saya menjawab. Jangan perasan bersih. Itu je saya nak beritahu pada dia orang ni. Kerana memang kamu tak bersih. Saya tak perlu cakap sebenarnya benda ni. Tetapi jangan lupa bahawa pendakwaan yang dihadapi oleh pemimpin UMNO hari ini adalah pendakwaan terpilih di mana kamu berada di dalam kerajaan, wahai Khalid Samad. Bukti yang paling jelas, mahkamah telah memutuskan tidak ada prima facie ke atas kes Datuk Zahid. Ketika Datuk Zahid
adalah musuh utama Ismail Sabri. Dato' Zahid lepas kes mahkamah. Kenapa? Kerana hakim juga bukan semua boleh dibeli. Masih banyak hakim yang bersih. Masih banyak hakim yang tidak boleh dinodai dengan duit. Kena ingat itu. Masih ada hakim yang boleh menggunakan kebijaksanaan. Takkan Dato' Zahid terima sumbangan dana politik itu dikata rasuah. Tetapi bila Mahathir, Ketua Pakatan Harapan ketika itu, menerima 2.6 juta Perdana Menteri ketika itu. Itu bukan rasuah, itu political donation. Ada hakim yang boleh berfikir, menggunakan otak, tak macam Khalid Saman. Ada. Ada hakim boleh juga menilai, takkanlah Perdana Menteri selepas Mahathir menerima 1.3 juta. Itu dianggap sebagai political donation. Dato' Zahid terima duit dianggap sebagai rasuah. Mereka boleh fikir. Ada juga orang UMNO yang terima. Hishamuddin Tun Hussein. Ada juga orang UMNO yang terima. Khairi Jamaluddin. Ada juga orang UMNO yang terima. Yang lain. Ada juga warisan juga yang terima. Ada juga Hanifah Ahmad yang terima. Kenapa mereka tidak didakwa? Kenapa mereka tidak disiasat? Ada hakim boleh berfikir. Khalid Saman mungkin tak boleh berfikir. Sebab dia nak orang ikut apa yang Lim Kit Siang nak. Apa yang sedap didengar oleh Lim Kit Siang. Dan dia masih nak mempertahankan bekas bos dia, Tun Dr. Mahathir. Tapi ada setengah-setengah kawan-kawan dalam Pakatan Harapan dah selesa dengan kepimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kalau misalnya dia masih lagi nak berkiblat dengan Tun Dr. Mahathir, silakan ikut GTA. Ikut GTA. Masuk putra. Dia boleh bertanding sekali lagi di DT Wangsa. Mana tahu ada peluang menang. Okey, ada lagi? Okey tu. Ya. Adakah apa yang kita lihat sekarang, serangan serangan yang berlaku antara parti dalam kerajaan adalah rencana-rencana yang berkaitan akibat akibat daripada perbincangan-perbincangan tu? Kita kena faham, Mahathir ni, dia ni memang ada banyak papan catur. Dengan Daim digerakkan untuk berjumpa dengan Hamzah, berjumpa dengan Azmin, berjumpa dengan Taqiyuddin, kan? Dalam masa yang sama juga, dia juga berhubung dengan orang dalam DAP. Dia juga berhubung dengan orang yang dia boleh bercakap dalam dalam amanah. Jangan lupa ada setengah-setengah orang itu. Ada setengah-setengah kawan-kawan dalam amanah. Mereka menghormati Mahathir dan lebih mengagumi cara pentadbiran Tun Dr. Mahathir berbanding dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Ada. Ada. Kita tahu kita bukan tak ada orang dalam tu. Kita pun ada. Jadi ini antara papan catur Mahathir juga. Bidak-bidak Mahathir. Bagi saya, siapa juga hari ini yang bersekongkol dengan Tun Dr. Mahathir, kalau dia berada dalam amanah, amanah perlu kawan. Kalau dia berada dalam DAP, DAP perlu kawan. Amanah and DAP got to disassociate themselves from this kind of people. Sama juga dalam UMNO. Kalau ada lagi papan catur Mahathir, bidak-bidak apa dipanggil tu? Bidak catu Mahathir di dalam UMNO, kita kena sisihkan mereka ni. Dan alhamdulillah UMNO dah buat pembersihan dua kali. Satu, kita gugurkan puak-puak yang kita nampak pro Perikatan Nasional ni daripada bertanding pilihan raya. Satu proses pembersihan. Kedua, kita pecat dia orang sebelum pemilihan ada. Selepas sebelum pilihan raya ada, selepas pilihan raya pun ada, kita buat. Dan jangan lupa yang ketiga, kita telah buat pembersihan ketika proses pemilihan parti. Walaupun tak sepenuhnya, tetapi saya rasa lebih 90% telah berjaya kita bersihkan.
Dan UMNO tidak berhenti di situ saja. Sekiranya ada lagi puak-puak yang masih lagi bersekongkol dengan orang yang nak menjatuhkan kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, kita akan mengambil tindakan yang tegas. Kita tidak akan membiarkan mana-mana pihak tak mengikut keputusan parti. Kalau parti dah buat keputusan di PKMKT, kita bersama dengan kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim, maka itulah keputusan kita. Sehingga satu hari nanti, Majlis Kerja Tertinggi UMNO mengambil keputusan untuk beralih arah. Kalau ianya berlaku, baru kita boleh tolerate dengan pandangan-pandangan yang berbeza ni. Sebab kalau kita biarkan berterusan, anak-anak yang memakan rumah kita ni, lambat laun tiang seri kita ni semua jahanam dan rumah kita akan runtuh. Dan inilah yang dilakukan oleh puak-puak yang pro Mahathir, pro Muhyiddin, pro geng-geng dalam UMNO yang dulu bersama dengan Muhyiddin. Okey? Gitu. Khalid Samad jawab ini Dia kata tak tunggu sampai putus hubungan. Khalid jawab kena terima perbezaan pendapat. Baik, ini perbezaan pendapat apa? Ini perbezaan pendapat apa? Dia bodoh sangat ke? Dia bodoh sangat ke? Dia pengerusi Amanah Negeri Kelantan. Kalau dia keluar kenyataan yang tidak menghormati kepimpinan UMNO, macam mana kita nak kerjasama dengan dia? Apa perlu kita kerjasama dengan dia? Betullah tindakan Abai Wi. Betullah kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Pemuda Kelantan dan Esko Pemuda Negeri Kelantan, Fikri Hamshi. Kita tak boleh biarkan. Nak kerjasama macam mana? Kita nak kerjasama dengan orang yang duk kata pemimpin kita ini rasuah korup. Lainlah kenyataan yang kononnya dikeluarkan oleh AMK Alustar. Kita siasat. Itu pun kita kena faham, kawan-kawan kita dalam UMNO pun. Jangan dapat kenyataan, kita tak cek. Kita terus marah. Kita kena faham bahawa hari ini banyak geng-geng Perikatan Nasional ini menangguk di air yang keruh. AMK Alustar tak ada pun keluar kenyataan begitu. Tapi dia orang buat satu surat palsu seolah-olah macam AMK Alustar mengeluarkan kenyataan begitu. Tujuannya apa? Tujuannya nak tengok pemimpin UMNO dah bergaduh dengan Amanah, sekarang bergaduh dengan PKR pula. Kita jangan termakan pancingan mereka. Itu kena hati-hati. Itu kena hati-hati. Itu sebabnya saya nak beritahu, kalau ada pemimpin Akaumbi UMNO marah dengan manusia macam Khalid Samad, dengan manusia macam Luzgan macam Hassan Karim, macam Ramasami, macam Lim Kit Siang, nak bedil lah individu-individu ini. Jangan bedil parti. Amanah tak bersalah. Amanah tak bersalah. Tetapi bila Amanah mendiamkan pengarah komunikasi dia, mengeluarkan kenyataan sedemikian rupa, itu bermakna itu penderian Amanah yang diminta oleh Amanah untuk disampaikan oleh pengarah komunikasi. This is very bad. We are not stupid. We understand it well. This is very bad. So please correct it and do it fast. Kita nak dekat pilihan raya ni. Kita nak dekat pilihan raya. Hati-hatilah. Dalam masa yang sama juga saya nak minta kawan-kawan kita dalam UMNO sendiri. Kita baru lepas proses pemilihan. Ramai orang kecewa dengan pemilihan. Ramai orang buat bantahan. Ada bantahan tu betul, ada bantahan tu tak betul. Ada laporan disiplin tu betul, ada laporan disiplin tu tak betul. Ada laporan diambil tindakan, ada laporan tak diambil tindakan. Tetapi walau kecewa macam mana sekalipun dengan keputusan, tak kiralah lembaga disiplin ke, JPU ke, parti ke, kita kecewa macam mana sekalipun, kena ingat bahawa kita sekarang berhadapan dengan pilihan raya negeri di 6 buah negeri dan mungkin 7 buah termasuk Sabah.
Jadi elakkan daripada mengeluarkan kenyataan-kenyataan, mengeluarkan perkara-perkara yang boleh merosakkan parti. Kalau nak ikutkan kecewa, saya pun ada buat laporan disiplin terhadap orang yang lawan saya. Bila saya buat laporan disiplin, saya dah tahu dah tidak akan ada tindakan terhadap dia. Kan? Kalau dia kecewa, memang kita akan retail dia. Tapi tak boleh. Kita kena jaga parti kita. Kita kena utamakan parti kita daripada kepentingan kita sendiri. Eh? Saya minta kawan-kawan tolonglah. Banyak-banyak orang tengah marah itu ini. Tetapi kalau kamu marah tentang apa yang berlaku dalam pemilihan, kalau kamu marah kerana ni, lebih-lebih lagi ada setengah orang ni marah sebab Dato' Sri Najib tidak dapat pengampunan. Saya nak beritahu, bahawa parti habis kuat, parti boleh buat, parti boleh minta supaya Dato' Sri Anwar Ibrahim membantu. Saya di Mekah, saya dah tanya secara peribadi dengan Presiden. Presiden beritahu Dato' Sri Anwar Ibrahim memang akan bantu. Dato' Sri Anwar Ibrahim memang akan bantu. Tetapi kita tak boleh paksa ke bawah duli tuanku untuk memilih kes Dato' Sri Najib ini untuk didengari. Ini hak dan budi bicara ke bawah duli tuanku. Bukan Dato' Sri Najib seorang yang memohon petisyen mahkamah ni, petisyen pengampunan. Ramai yang mohon. Bila senarai itu diberikan kepada ke bawah duli tuanku, ianya sole prerogatif ke bawah duli tuanku untuk pilih kes mana yang dia nak dengar dulu. Tuanku mungkin ada alasan dia kenapa dia tidak mahu dengar kes Dato' Sri Najib sekarang. Mungkin tak lama lagi kes AMLA mungkin akan dibuang sebab hari ini dah jelas terbukti bahawa duit itu tak hilang. Malah yang dibayar balik daripada UAE lebih daripada apa yang kita keluar. Mungkin kes AMLA tu akan dibuang. Mungkin, ini saya mempunyai pandangan. Mungkin. Sama juga dengan kes 1MDB. Sekarang masih berjalan. Mungkin sekitar bulan 10 dah selesai kes 1MDB. Kita tak tahu macam mana pemikiran ke bawah duli tuanku. Mungkin tuanku kata, habis kalau dah lepas ni ada kes 1MDB pula. Macam mana nak ampunkan pula ke? So mungkin tuanku menunggu sampai semua dah settle, satu kali dia bagi pengampunan. Hak orang yang dituduh dan dijatuhkan hukuman ialah memohon petisyen pengampunan diraja. Tetapi jangan masuk urusan ke bawah duli tuanku. Macam yang Salahuddin cakap tu betul lah. Kita kena menghormati hak ke bawah duli tuanku. Cuma tak sepatutnya pengarah komunikasi amanah dia pula merayu supaya tuanku tidak mempertimbangkan. Sedangkan timbalan presiden dia faham bahawa itu hak ke bawah duli tuanku. UMNO tak pernah pun pertikaikan hak tuanku. Kita pun tahu. Kita pun tahu itu hak tuanku. Tuanku ada budi bicara dia. Bila dia nak bagi pengampunan, dia nak bagi ke, dia tak nak bagi ke, dia nak bagi kurang pengampunan ke, dia nak bagi house arrest pun boleh. Kalau besok lusa dia buat keputusan, dia bangun pagi, dia kata dia nak bagi pengampunan kepada Dato' Sri Najib dalam bentuk house arrest. Boleh. Tapi jangan kita keluar kenyataan-kenyataan seolah-olah kita tidak menghormati kuasa tuanku. Kena ingat, tuanku pun manusia. Akhirat nanti pun dia kena menghadap Allah Ta'ala. Betul tak? Dia kena menghadap Allah Ta'ala juga. Kalau hari ini dia pun mengikuti kes mahkamah, dia pun tengok juga perjalanan kes. Dia pun nak, dia tahu Dato' Najib mohon nak dapatkan Jonathan Lindsay
Queen's Council untuk menjadi apa ni peguam dia, tak dapat, tak diberi. Padahal ada dulu presiden, ada presiden dan juga apa ni Datuk Haris Saleh pernah pakai Queen Council, Tommy Thomas pun pernah pakai King Council. Boleh, tak ada masalah. Peguam apa ni, majlis peguam kata pakailah peguam tempatan, tak apa. Tuan Haji pun pakai peguam tempatan, ambil Zaid Ibrahim syarikat dia. Kemudian tak dia beri masa. Takkan tuanku tak tahu? Tuanku tahu. Tuanku pun tahu juga ada bukti-bukti, bukti baru menunjukkan Hakim Nazlan terlibat, ada konflik kepentingan, ada laporan daripada SPRM. Tuanku boleh panggil bila-bila masa Ketua Pesuruhjaya SPRM tu. Tuanku tahu. Sama ada Dato' Sri Najib ni diberikan keadilan ataupun tidak, dibicarakan secara adil ataupun tidak, bukti-bukti dapat dikeluarkan di mahkamah ataupun tidak. Tuanku tahu bukti-bukti baru tu tak dapat dikeluarkan di mahkamah rayuan, tak dapat dikeluarkan di mahkamah persekutuan. Dan tuanku juga baca juga daripada 5 orang hakim, satu orang hakim tu mempunyai pandangan yang berbeza. Tidak bermakna tuanku kena ikut pandangan berbeza ni dan menafikan semua pandangan hakim yang lain. Tidak. Tak ada sebab. Pengampunan diraja ni hak tuanku atas dia, atas baginda. Macam mana cara dia menilai, itu hak dia. Dia tak perlu dengar siapa pun. Tapi saya yakin tuanku sebagai seorang yang berpelajaran, berbijaksana, yang sentiasa hands on, dia sentiasa tahu apa yang berlaku, dia monitor closely everything, sudah pasti dia pun boleh menilai sama ada Dato' Sri Najib ni dapat keadilan ataupun tidak. Sama ada Dato' Sri Najib ni wajar diberikan pengampunan ataupun tidak. Jadi UMNO, kita takkan desak tuanku. Kita boleh merayu sekali, kita dah merayu. Kita pun faham bahasa. Kalau lagi sekali kita nak buat merayu lagi sekali, kita nak berhimpun, mendesak, itu dah nama mendesak. Itu akan menyebabkan tuanku cakap, ini orang UMNO ni tak faham bahasa ke apa. Betul tak? Setakat ni tak ada. Kita tahu itu hak, 100% hak tuanku. Tuanku tidak terikat untuk mendengar nasihat lembaga penasihat. Kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim mencadangkan supaya Datuk Seri Najib diberikan pengampunan pun, peguam negara pun cadangkan Datuk Seri Najib diberi pengampunan, tiga orang yang dilantik oleh tuanku sebagai ahli lembaga pengampunan, semua lima-lima minta supaya Datuk Seri Najib diberikan pengampunan. Tapi kalau tuanku rasa dia tidak boleh nak bagi dulu, nak dengar pun tak boleh dulu, kita tak boleh kata apa. Ini kita kena faham, kena faham pemisahan kuasa di antara eksekutif, raja-raja Melayu, badan legislatif, badan kehakiman. Kena faham tu. Kalau kita faham, insyaAllah tak ada masalah. Okey, ada lagi? Okey tak? Apa pandangan Dato? Ya. Ada dengar-dengar cerita. Ya. Beberapa orang yang masih ada di dalam UMNO lah, yang berjawatan di parlimen. Ya. Dengan kata akan menyertai parti lain, tak jawatan, dan akan buat PRK bersekali dengan PRM. Saya nak beritahu satu je lah. Mustahil dia orang boleh dapat 15 orang. Pertama. Angka kedua, 12 orang. Saya nak beritahu mustahil dia orang boleh dapat 12 orang. Okey. Tapi final saya boleh cakap mustahil dia orang boleh dapat lebih daripada 8 orang. Mustahil. Tidak bermakna
bahawa tak ada langsung yang akan bersama dengan mereka. Seperti mana yang Presiden UMNO cakap, kita mengharapkan supaya kesemua 30 orang ahli parlimen kita memberikan sokongan padu kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim. Seperti mana ucapan Dato' Sri Zahid semalam di Kedah. Di Kedah. Kita harap begitulah. Tetapi kita pun faham bahawa sogokan dia orang ni melampau. Ada yang kata 50, ada yang cakap 25 juta. Dan kita tak terkejut kerana kita tahu bahawa geng-geng Perikatan Nasional, Daim, Mahathir, mereka sangat terdesak. Mereka tak nak menjadi kluster mahkamah. They are very desperate and they are willing to spend. So kita sentiasa berhati-hati. 1.9 billion to 3.8 billion according menurut finance Twitter. Dia nak dibelanjakan? Yes. Kita tak terkejut lah. Untuk pilihan raya sebelum-sebelum ni pun BN belanja lebih kurang 2.2 billion. Jadi kalau geng-geng yang kita tahu merompak banyak ni, banyak terima rasuah, tak kira lah rasuah daripada toke judi yang naikkan, yang diorang naikkan apa, daripada 8 cabutan kepada 22 cabutan, kemudian dapat lagi jana wibawa dan sebagainya, they will spend. Cuma dulu mereka berada dalam kerajaan, mereka dilindungi, kan. Kali ni saya yakin Dato' Sri Anwar Ibrahim juga sudah bersiap sedia. Pilihan raya kali ni sudah pasti akan dipantau. Mereka-mereka yang apa ni cuba merasuah pengundi, merasuah ahli-ahli parlimen untuk meletakkan jawatan, they will not get away easily. Saya yakin Dato' Sri Anwar Ibrahim sudah ada plan dia. Mungkin plan ni akan di-execute oleh Dato' Sri Saifuddin Nasution ataupun SPRM sendiri. Kita serah kepada kebijaksanaan kepimpinan negara kita. Okey Tok. Ya. Kalau kita lihat banyak sangat lusgan. Ya. Tembak-tembak antara parti-parti kerajaan kebangsaan. Ya. Wajarkah satu stratcom itu bukan? Stratcom dah ada. Di bawah kepimpinan YB Fahmi Fazil. Cuma sampai hari saya belum dipanggil lagi untuk hadir dalam stratcom lah. Stratcom sudah ada. Tapi dulu Dato' Samsul Anwar Nasara pernah dipanggil untuk hadiri mesyuarat stratcom. Mungkin sekarang busy dengan open house dan sebagainya. Program padat. Macam Dato' Zahid dulu setiap hari pergi daripada negeri ke negeri untuk majlis perkenalkan calon. Selesai pemilihan, dia pergi setiap hari turun setiap negeri untuk majlis buka puasa. Sekarang ni dia semalam di apa ni Pontian, dia cakap dia setiap hari dia pergi turun negeri-negeri majlis raya. Lepas raya ni pula setiap hari turun ke negeri-negeri untuk apa nama pilihan raya negeri. So semua orang busy, kita faham. Kita harap dalam masa yang sama juga usaha untuk pastikan gerak kerja bersama antara UMNO, Amanah, PKR dan juga DAP ni dan juga rakan-rakan lain dalam kerajaan perpaduan ni akan dibuat dengan lebih baik, insyaAllah. Cik Tok, adakah tindakan yang buat pada Khalid Zaman ni sebenarnya beliau bimbang UMNO akan menjadi lebih kuat dalam kerajaan bagi dalam perundingan fusi ni kira-kira menang di Kelantan contohnya? Saya tak nak pergi jauh sampai ke situ lah. Itu terpulang kepada Khalid Zaman. Cuma apa yang pasti, kenyataan yang dikeluarkan oleh Khalid Zaman itu, kita nak cakap tak bijak pun tak boleh. Sebab kita pun tahu dia pun ada otak dia orang. So dia tahu implikasi dia. Dia tahu ianya akan merosakkan hubungan antara UMNO
dan amanah, and yet he do it. Why? Mungkin perkara ini perlu disiasat. Siapa di belakang Khalid Samad? Kenapa dia buat kenyataan ini? Siapa yang suruh? Apa tujuan dia? Adakah ianya sebahagian dalam usaha untuk sabotaj kerajaan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Ini juga menjadi tanda tanya. Adakah kerana kekecewaan peribadi dia tak dilantik senator, tak duduk dalam kabinet? Itu perlu kita siasat. Apa sebab dia? Okey? Okey tak? Ha. Kalau kita lihat beberapa hari ini, Persatu kata Persatu akui dah melamar KJ untuk menyertai PRN bertanding atas tingkat Perikatan Nasional. Ya, alhamdulillah. Dan ada orang tokoh di Kelantan lah, seorang melihat orang Musa. Dia kata dia tak bukan bersara, dia cuma dibuang UMNO. Dia akan bersama dengan parti yang ada haluan yang baik. Kita dah lama dah beritahu dia akan masuk PAS. Dia tak payah nak cerita haluan baik ke haluan tak baik ke kan. Kalau parti PAS tu parti yang baik kan, dia tak bazi masa dengan UMNO. Dah lama lah dia masuk PAS dulu lagi kan. Setakat ni dia sendiri sedar bahawa parti yang mempunyai haluan yang baik ialah UMNO. Itu sebab dia tak pernah tinggalkan UMNO sehingga dia dipecat daripada UMNO. Itu je jawapan ni, mudah. Tak payah nak sembang kencang. Kau dah kena pecat pada UMNO, kau cuba nak tawan UMNO balik. Kenapa dia tak terus keluar masuk PAS? Kalau PAS tu haluan dia baik, dulu lagi dia boleh masuk PAS. Bila dia kalah, dia tahu Kelantan ni memang forever PAS. Kita tunggu sekarang ni. Baju raya pun ada baju coklat. Baju apa? Air paik PAS, air paik Kelantan kan. Coklat gelap kan. Kita tahu dia boleh masuk PAS dulu lagi. Kenapa dia stay duduk dalam UMNO? Sebab UMNO tu parti yang terbaik. Dan walaupun dia dah dipecat pun, dia masih mengharap dia dapat balik masuk dalam UMNO. Sehinggalah puak-puak dia gagal untuk menawan UMNO. Bila puak-puak dia gagal untuk menawan UMNO, usaha dia punya pemecatan dibatalkan, mungkin tak boleh berlaku dalam masa terdekat, baru dia nak mempertimbangkan masuk PAS. So maknanya PAS tu bukanlah sebuah parti yang mempunyai apa? Haluan baik. Apa? Haluan baik lah. Bukan parti yang haluan baik. PAS ialah second option for Anwar Musa. So PAS remember this. Jangan lupa, kamu hanya pilihan kedua. Kalau Anwar Musa ni anggap kamu ni pilihan pertama, dah lama dah dia masuk PAS ni. Itu hari sebelum pilihan raya, dia boleh masuk PAS. Lepas dia kena pecat, dia boleh masuk PAS. Kenapa dia tunggu orang dia tawan UMNO semula? Dan hanya bila orang dia gagal tawan UMNO semula, pemecatan dia gagal dibatalkan, baru dia nak masuk PAS. Baru nak cerita pasal haluan yang baik. Maknanya haluan yang baik masih lagi UMNO. Dia masih mengharapkan UMNO. Dia tak mengharapkan PAS. Jadi PAS, kalau dia rela untuk jadi pilihan kedua, silakan, tak ada masalah. Tapi saya lah, kalau ada girlfriend ni, dia bagi saya pilihan, kalau misalnya Mamat tak nak aku, baru aku kahwin dengan kau. Kalau saya lah kan, boleh jalan lah, saya cari perempuan lain. Okay. Ya, Pak. Ya, Datuk. Saya terbaca daripada portal media soal pengampunan Datuk Seri Najib ini dikaitkan dengan sebuah negara sekarang. Laporan tidak dihantar kepada lembaga pengampunan. Mungkin saya agak sangsi, tapi ini satu versi yang berbeza dengan versi yang Datuk bincang tadi, iaitu peguam negara
Saya ada sebut dalam live saya yang sebelum ni, memang ada kabar angin yang mengatakan paper Datuk Seri Najib ni Peguam Negara pun belum siapkan. Ada. Tapi itu kabar angin. Kabar angin. Kita tak tahu betul ke tak betul. Yeah. Tetapi saya nak beritahulah, kan? Kuasa mutlak ke bawah Li Tuanku. Tuanku, kalau paper tak ada pun dia boleh arahkan supaya paper tu siap. Dia boleh arahkan supaya paper tu siapkan cepat. Kenapa saya cakap begini? Kerana sejarah membuktikan Tuan Dr. Mahathir dia angkat sumpah menjadi Perdana Menteri je within 5 days. Within 5 days. Datuk Seri Anwar dibebaskan dengan pengampunan penuh. Maknanya kalau ke bawah Duli Tuanku nak, dia boleh buat. Tapi kita tak tahu apa ada dalam pemikiran ke bawah Duli Tuanku. Kes Datuk Seri Anwar Ibrahim ada satu saja. Kes Datuk Seri Najib kalau tak silap saya ada tiga. Dengan kes meminda laporan audit . Itu dah settle belum? Belum kan? So tuanku ada dia punya pemikiran dia sendiri. Dan kena faham juga kena faham juga bahawa kes Datuk Seri Anwar Ibrahim juga ada pertikaian. Orang Peguam Mahathir tu bawa pertikaikan pengampunan diraja Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ada pertikaian. Sebab apa? Sebab dalam tempoh 5 hari tu Perdana Menteri belum lantik Menteri Wilayah. Dalam tempoh 5 hari tu, pada ketika itu Peguam Negara telah diarahkan untuk bercuti. Tak ada Peguam Negara. Betul tak? Jadi alasan tu saya tak pakailah. Alasan kata apa ni Peguam Negara tak buat paper apa semua . Sebab ketika tu tak ada Peguam Negara. Kena ingat Tasya Pandi disuruh bercuti. Dan akhirnya Tasya Pandi saman balik kerajaan, dia dapat 3.7 juta ringgit. Itu sebab Datuk Seri Anwar Ibrahim very careful about changing the AG and the CJ. Very careful. Sebab dia belajar melalui kesilapan Tun Dr. Mahathir. Tun Dr. Mahathir, AG ni CJ masih ada kuasa, masih ada kontrak, dia suruh letak jawatan. Dia tukar Tun Raus kepada Richard Malanjun. Kemudian tak juga dengar arahan atau cadangan daripada Judicial Appointment Commission, JAC. Itu pun salah. Tak berperlembagaan. Lepas tu lantik pula Peguam Negara, Peguam Lim Goeng. Semua ni Datuk Seri Anwar Ibrahim belajar melalui kesilapan pemimpin terdahulu. Dan nasib baik juga. Kalau dia itu hari dia tukar Peguam Negara, apa jadi? Orang akan kata dia buat penawaran terpilih ke atas Muhyiddin Yassin. Lepas ni atuk pula nak kena. Lepas tu da'i pula nak kena. Silap-silap Ismail Sabri pun boleh kena. Betul tak? Nanti orang kata dia buat pendakwaan terpilih. Tapi kalau orang yang dilantik oleh Muhyiddin sendiri, Peguam Negaranya, yang mendakwa Muhyiddin, orang yang disambung oleh Ismail Sabri sendiri, yang mendakwa Ismail Sabri. Contoh, saya tak cakap dia akan kedakwa. Ini khabar angin ataupun mungkin cerita rekaan. Boleh berlaku. So, alhamdulillah. Sekarang ni selamat. Kerajaan Perpaduan tak boleh dikatakan telah menyalahgunakan kuasa untuk buat pendakwaan terpilih. Okay? Okay, Tok, last question lah. Kalau kita lihat, sebelum raya hari, Timbalan Presiden UMNO mengatakan bahawa pemimpin-pemimpin UMNO jangan ego, terus bekerja, bantu rakyat dan khidmat terbaik. Jangan sibuk adu domba, komplain apa semua. Ini ada orang yang katakan Timbalan Presiden ni ibarat UMNO ni ibarat dah dicucuk hidung selesa dengan jawatan. Tak betul lah.
kenyataan Timbalan Presiden UMNO tu, kita ni tak boleh ego. Kita tak boleh ego. Kita tak boleh belagak macam kita control the whole government. We are only 36. Kita ada 30 saja. Kalau 30 ni keluar, ada lagi 118. We still have a government. Still intact. Walaupun tak stabil lah. Tapi still ada government. Still boleh declare darurat. Jangan lupa tu. Sejarah. Sejarah membuktikan kerajaan yang ada 114 kursi telah berjaya istihar darurat. Rakyat marah. Rakyat bukan setakat marah dengan Muhyiddin. Rakyat juga marah dengan kebawahan Duli Tuanku yang di Tuan Agong. Kerana tanpa sokongan dan persetujuan Tuanku, darurat tidak akan diisytiharkan. Bukan setakat Dato' Sri Anwar Ibrahim belajar melalui kesilapan Muhyiddin ni. Tuanku pun nak buat keputusan berhati-hati. Takut akan backfire terhadap dirinya. Ini benda-benda yang mungkin ada dalam kepala Tuanku yang kita tak boleh baca. Kenapa dia tak nak tolong Dato' Najib? Ada ramai orang bertanya begitu. Benda ni Tuanku je boleh jawab. Saya tak boleh jawab bagi pihak Tuanku. Mesti ada sebab. Tapi kita harap kawan-kawan kita bersabarlah. Bersabar. Dato' Sri Najib Hari ni anak dia bertunang. Ingat semalam boleh dapat pengampunan, hari ni boleh dapatlah tengok Ashman dan Nicole. Di Datuk Megat mewakili keluarga melamar Nicole. Dan Datuk Johan Aziz mewakili keluarga Pak Muniandi. Muniandi betul lah sebutan dia. Daripada Indonesia mewakili keluarga sebelah perempuan. Okey. Jadi saya minta sahabat-sahabat tolong share live saya pada malam ni. Kalau tak nak share, saya boleh tolong share kan. Cuma tolong add nombor saya ni di dalam grup WhatsApp tuan-tuan. Save nombor saya 01-38-38-7038. 01-38-38-7038. Save nombor saya, masukkan dalam grup WhatsApp. Tak kira lah grup WhatsApp politik ke, keluarga ke, persatuan ke apa ke. InsyaAllah setiap hari kita akan hantar maklumat kepada tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.